what's up guys? Yo, what's up guys? Hari ni kita nak buat apa guys? Bahan-bahan ikan siakap steam. Ni pula bahan untuk kailan ikan masin. So kita buat ikan kita, masukkan asam, daun. Allah, daun apa ni? Daun bunga purut kan? Daun apa? Daun ni daun ni. Ni sop kot. Kan? Ketumbar. Ya, daun ketumbar. Ya Allah. Jadi jangan jangan lain lah. Okey, masukkan halia. Serai tak ada? Oh serai lupa. Ambil dalam fridge. So, ambil. Daun limau purut dalam ni. Serai untuk kuah dia nanti. Okey. Dari satu pun kita buat yang sama. Daun ni. Mana biarkan tadi Allah. Ini bukan. Aduh, aku jampak. Kita tengok balik dalam ni. Tengok tu. Bahan untuk kuah dia sama macam tadi, campur serai je. So okay, now kita boleh steam ikan kita untuk lebih kurang 5 hingga 10 minit. Okay, jadi sekarang ni kita kena masukkan secubit cukup rasa. Ambil pakai tangan dia. Taburkan sekeliling ikan. Lagi sikit pun boleh. Jangan banyak sangat. Masin. Kita tunggu dia sampai melenggak. Dah gelegak, kita akan nanti dah siap lah. Bawang putih tu. Halia. 5. Serai. Menggelegak, Masukkan sos. sos tiram. Apa? Sudu. Mami tak agak-agak je. Agak satu sudu bekal. Yeah. Nanti Sos tiram ada habis. Betul dah ada habis. biar lagi. Dalam ni. Macam tu. Jauh daripada tu mana nampak. Dia menggelegak. Masukkan daun purut. Berapa? Dalam 5 helai. 5 helai. Betul.
lime. Kau tahu kita pakai lime juga, tapi kita guna yang ni. Original. Bagi masam. Masam lah. Okay. Stop. Betul. Dua sudu. 2 sudu kecil, guys. Akan je. Daun ketumbar. Ketumbar. Koyakkan je. Nak bagi bau je. And Dah sedap ni kita betul. tunggu dia melegak. Macam minyak. Dan Cili bagi merah. hiasan. Bagi hiasan. Tu korang gaul. Gaul perlahan-lahan nanti kita keluar. Ni nak bagi ikan dia masak. Kita letak ikan dia dalam microwave. Kita letak kuah tadi. Kita dalam ikan. Nanti dia kukus cepat sikit kan, Meh? Okay. So, menu kedua kita nak makan kailan ikan masin. Bau putih lah. Sos tiram sedikit. Pakai sos tiram lebih kurang 1 sudu. Dan pecik. Pecik. Kita masukkan ikan masin. Lebih kurang 1. 1 keping. 1 keping. Gaul air. Sesudu je. Sesudu. Takut lagi masih. Garam tak payahlah. Kita dah ada ikan masin. Dah bau dah kailannya. Bau sos. Okay, Masukkan kailan. Kailan ikan masin. Kita pakai baby kailan. Tiba takut. Our kailan ikan masin is done. And the final look for our ikan steam siakap. Yummy, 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 yummy. Macam mana? Anya, anya, anya.